Alright, so dia bagi job ada A, B, C, D, E, F, G. So you have 7 job. And then you ada work center A, kira mesin 1, and then proses tu kena masuk ke mesin kedua. So dia bagi ada 2 time. Soalan dia tanya, use Johnson rule to determine the best sequence. Okay, selalunya Johnson rules akan bagi the best sequence. Okay, untuk Johnson rule kita akan tengok masa. This is time ni semua bukan cost. Kalau kita tengok assignment method atau Hungarian, it's more on the time. Cost. Minimum cost. So sekarang kita start from priority rules sama Johnson rules, kita guna time. So kita nak minimum time, okay? So Johnson rules bagi the best, orang kata hasil yang terbaik, okay? So ini turutan dia A, B, C, D, E, F, G, okay? Tapi kita kena susun mengikut Johnson rules. Kenapa nama dia Johnson? Kami tak tahu. Okay, tak apa. Kita tahu kenapa. Okay, I think he's the one who introduced this rules first, okay? So, bila kita ada 2 mesin, macam mana nak susun? Bolehkah kita main susun sukati? No, there's a rules, okay? Pertama, dia nak suruh kita susun ikut Johnson rules, 2 markah. And then dia suruh construct, construct a chart. Chart ni maksud dia in and out table. Okay. Johnson rules dia punya flow dia sama je. So you need to follow the flow. Lepas tu dia tanya what is the throughput or max span time. Ini maksud dia total processing. What is the machine idle time. Dan juga dia nak apa? Dia nak job waiting time. So benda yang sama dia ulang-ulang. Dan dia suruh lukis gan chart. Okay. Macam mana nak start? Okay. Ini adalah soalan yang kita dapat. So kita tak ada masalah sebab dia dah bagi job. Masa time mesin 1, masa kat mesin 2. Ni dalam minit Sekejap, tengok. What is this? In minutes. Okay, in minutes. So kena tengok juga unit dia. Check dulu. Kadang-kadang ada bagi days. Jarang days. Selalu minutes ataupun hours. Okay. So macam mana nak susun? Siapa dah tengok my YouTube, dia dah tahu. Dia ada cerita pintu depan, pintu belakang. Okay. Nak ada berapa kotak berdasarkan job yang ada. So kita ada A, B, C, D, E, F, G. So kita ada 7. Make sure kita ada 7 bilik. Okay. Melintang. So apa nak buat? Kita kena susun job ni mengikut Johnson rule. Johnson rule adalah rule pertama. Dia ada satu je lah rule. Rule dia adalah cari dalam dua-dua mesin ni masa yang paling kecil sekali. Okay. Masa paling kecil kat sini adalah 8. Betul? Aku tak percaya, tengoklah satu ni. 8. Okay. Alright. So, 8 tengok dia kedudukan mana. Kalau dia duduk kat mesin yang pertama, dia kena masuk ikut pintu depan. So, B ni, dia akan masuk ikut pintu depan. B duduk sini. Okay, cari yang kedua kecil. Okay, B dah pakai, dah habis dah. 9. 9 untuk C. C, since kat mesin kedua, pintu belakang. Dia kena, siapa masuk dulu, dia duduk paling hujung sekali. Okay, kat sini. Jangan langkah. And then yang seterusnya 10. Mi nampak 10, ada 2 10 kat sini So, kita buat yang pertama dulu. 10 sini. Kenapa dia pergi pintu depan? Sebab dia dekat mesin pertama. So dia akan duduk kat sini. 10 yang satu lagi adalah untuk E. Dia duduk di mesin kedua. Dia kena masuk pintu belakang. So dia duduk mana? Dia duduk kat sini. Nampak tak? Okay. Seterusnya kita ada nombor 11. 11 pun ada 2 11 kat sini, dia akan masuk pintu depan sebab mesin pertama. And 11 dekat sini untuk D. Dia masuk mana? Dia masuk daripada pintu belakang sebab dia mesin kedua. Dan automatically kita tahu last sekali tu memanglah F. So we have done the part for Johnson rules sequence. Kita dah lulus kat situ. Tapi tak habis lagi. So kita boleh dapat 2 markah. Next, kita kena buat table in and out. Ini wajib buat dalam Johnson rules. Okay, you cannot skip this. Apa guna benda ni? Benda ni akan disusun di sini. Okay, the column need to be filled with the Johnson rules sequence that you have done. Okay, so dah tak ada A, B, C, D, F, G. It become B, A, G, F, D, E, C based on the Johnson rules. Okay, nah macam mana nak buat isi in and out table ni? Okay, ini yang tadi, asal tadi. So you baca, you kena selesaikan, buat dulu mesin 1 dulu apa-apa hal. Okay, how to start? Always start with 0.
Okay, mana datang 8? You baca kat sini, mesin pertama untuk job B 8. Kat sini B dulu kan. So, 8. So, 0 campur 8, 8. Then you bring 8 here. And then tengok mesin pertama A. Mesin pertama A 10. 8 campur 10, 18. Right? Then you bring 18 here. And then baca kat sini. Jangan tengok ni tengok mesin pertama dulu. Jangan nanti kang terconfuse. Tengok ni dulu. G machine 1 is 11. So 18 campur 11, 29. So you do the same process until the end. Okay. You ambil nombor ni bawa sini. Nombor ni bawa sini. Nombor ni bawa sini. Nombor ni bawa sini. And kita baca lah sekali lah. C machine pertama. C machine pertama is 15. So 84 campur 15, 99. So you done with the machine pertama dulu. Next, machine kedua a bit tricky. Be careful. Okay, yang kat sini nak isi apa? Kat sini maksud dia apa? Job B ni lepas dia selesai 8 minit di mesin pertama, dia kena masuk ke mesin kedua. Iaitu dia akan masuk ke sini. So nombor apa kat sini? Ini adalah nombor yang dibawa ke sini. Okay. So sekarang kita nak buat untuk mesin kedua. 8 campur B mesin kedua. B mesin kedua 15. So 8 campur 15, 23. Okay, here is you need to be very careful. You kena compare 23 ni dengan 18. You akan pilih nombor paling besar. Okay. Maksud dia, proses B ni akan habis pada waktu ke 23 minit. So, A ni tak boleh masuk selagi B ni tak selesai. Okay, that's the logic of it. Okay, but easy to remember, you kena compare out untuk mesin B and out untuk mesin A. Pilih nombor besar. So for this one, I choose 23. And then kenapa 12? Kita baca balik. Job A mesin kedua. So job A mesin kedua 12. Okay, 23 campur 12, 35. And then compare balik. 35 dengan 29. Mana besar? 35. Okay. So, kita baca G mesin 2. G mesin 2 14. So 35 campur 14, 49. Okay. 49, compare dengan 46, pilih 49. And then F mesin 2 is 13. So 62. Okay, kat sini 62 compare dengan 66. Kenapa ambil 66? Sebab 66 paling besar. So I bring 66 here. Okay, and then sambung balik. D mesin 2. D mesin 2, 11. Okay. So you do that sampai hujung ni. Ini very important. Ini nombor apa? Ini nombor ajaib yang kita nak cari. Okay, ni 108 ni. 108 ni dah menjawab soalan apa? Soalan yang total throughput, total processing time, total max span. Itu membawa maksud yang sama. Maksud dia, job A sampai G tadi, untuk dua-dua mesin memerlukan 108 minit untuk selesai. Sebab tu nombor hujung ni sangat important. Imagine kalau you salah kira kat atas ni, apa jadi? Assalamualaikum. Habis semua. Okay. So you need to be very, very careful. Kadang kita congak pun boleh silap. Kadang kita silap baca kat table. Kita silap pilih untuk in and out, untuk out mesin 2. Okay, so sometimes be very careful on that. Sebab salah sini, it will affect all your calculation. Okay, soalan seterusnya. Dia suruh cari idle time mesin pertama. Okay, idle time ni mesin tu tak buat apa. Okay, mesin tu duduk diam. Okay, mesin tu duduk diam, contohnya, okay, mesin pertama ni dia memang tip-top. Tak pada kosong, dia kerja sampai habiskan job C dan akhirnya pada 99 minit baru dia habis. Oh, lega. Okay, tapi dia tak boleh consider siap sebab mesin kedua tak habis kerja lagi. So, dia kena tunggu. So, bila waktu dia berehat, dia tak buat kerja adalah last kali lepas dia job C. So, berapa masa dia relax untuk mesin pertama? Kat bawah hujung sekali je. Okay, so 108 tolak dengan 99. So 9 minit dia tunggu mesin tu siap. Selagi mesin tu tak siap, dia tak boleh habislah, tak boleh consider as finish. So dia ada idle time sebanyak 9 minit. Okay. Itu je. Untuk mesin 1 kesian dia last kali dia ada. Untuk mesin 2, be careful Mesin 2 ni dia ada, orang kata dia boleh curi-curi masa. Contoh dia. Masa job B sedang duduk dalam mesin 1, job pertama tu, dia ada buat apa-apa tak? Tak ada.
Dia tunggu sebab mesin pertama ni tengah duk proses job B ni. So first kali dia dah relax. Yang macam mesin pertama ni last kali dia relax. Mesin kedua ni dia first je tak ada job sebab kawan ni tengah buat mesin B. So berapa minit dia relax yang first adalah 8 minit. Okay, kita baca dari sini 8 minit. Okay, lagi kat mana dia boleh relax mesin 2? Kat sini in between ni kita check. Okay, yang ni dah ada relax, tak ada, terus masuk. Ada relax, terus masuk. Tak ada, terus masuk. Okay, nampak tak 62 dengan 64? Dia hanya start kerja pada waktu 64. Sebab apa? Kawan yang D ni hanya habis pada waktu ke 66. So dia ada gap sini sikit. So dia ada 4 minit kat sini, satu. Kat sini pun dia ada, kat sini 7 minit. Dan kat sini pun dia ada 5 minit. So apa you buat, you kena add upkan semua. Okay, kat sini kita dapat 8. Sini kita dapat 4, 66 tolak 62. 84 tolak 77 dapat 7. And 99 tolak 94 kita dapat 5. So itu adalah idle time mesin B. So mesin B ni dia seronok 24 minit dia relax, dia menunggu, dia idle. Yelah sebab job tak masuk lagi, so dia tak boleh buat apa. Okay. Yang kesian mesin 1 lah, dia cuma ada 9 minit je. Okay. Sekarang soalan seterusnya tanya total. So total, the best thing is you to add up A dan B. Okay, mula-mula buat yang pertama, buat yang kedua, then you total up. Okay, so total up 33 minit. Okay, now bila dia tanya job waiting time. Job waiting time ni maksud dia, dalam job A sampai G ni, kat mana job ni dia beratur? Job kita tak panggil idle, job kita panggil waiting. Job ni dia menunggu nak masuk mesin seterusnya. Okay, selalu kat mana kita nak tengok in between A dan B ni in out. In out. Kalau nombor dia berbeza, itulah dia punya waiting time dia. Okay, yang pertama ada beza? Tak ada. Kedua ada 18 dengan 23. Berapa minit tu dia tunggu? 18 buat 5 minit 29 dengan 35. Dia ada menunggu kat situ. Dia hanya boleh masuk mesin kedua waktu 35. Okay. Ada menunggu. Yang ni tak ada, tak ada, tak ada. So kat mana waiting dia kat sini? Okay. So you total up. Kat sini dapat 5, 23 tolak 18, 35 tolak 29 dapat 6. And 49 tolak 46 dapat 3. So total dia 14. So itulah job waiting time. Okay, job waiting time paling senang sebab kita bezakan antara A dan B ni, mesin pertama, mesin kedua dekat dia punya tengah-tengah ni. Kalau ada perbezaan, dia campur kat situ. Okay. Alright, so kita dah jawab soalan. Sekarang kita nak lukis gancat. Okay. So ini kita punya in and out table tadi. Cara nak lukis gancat very simple. Buat dulu untuk mesin pertama. Okay. Mesin pertama, start dengan B. Ikutlah susunan ni. Kena tulis dia punya job dalam ni. Jangan biar kosong. Biar kosong salah. Sebab tak tahu ni job apa. Okay. So ikut susunan dia. Dan kita akan start dengan 08 dan 8, 18. And then G kat sini 18, 29. Follow je. Okay. 29, 46, F. Okay. So you lukis dan make sure hujung ni sampai nombor yang last sekali, 108. Walaupun kat sini 99, you kena tarik sampai 108. Okay. Dah buat. Lepas tu you fill up kat sini as kata lorik-lorik ke, color ke, whatever. Okay, nak bezakan dia. Then you buat mesin B. Okay, mesin B yang pertama, dia terus nombor 8. Maksud dia antara 0 dengan 8, dia tak buat apa-apa lah. Dia idle kan, dia tunggu mesin A buat B. So 0 dengan 8, dia akan kita buat lorik kat sini. And then dia hanya start 8, 23. So 8, 23 untuk B. 23, 35. 23, 35 untuk A. So you follow nombor ni untuk siapkan mesin kedua. Tapi be careful kalau walaupun ini hanya anggaran tapi 18 kat sini, janganlah bubuh 23 kat sini. Tak logik. So 18 kat sini, agak-agak 23 depan sikit. Walaupun dia tak ada skala tapi you boleh anggarkan. So make sure hujung ni mesti sama dengan yang atas, 108. Okay. So again, please fill up the job punya nama. And kat sini, mana kuning-kuning ni datang? Okay. Dekat sini, okay. So kat sini job F, job F 49 sampai 62.
Tapi dia hanya start 66. So, dia ada gap kat sini. Gap dia. Ini yang kita jumpa tadi kan. Mesin 2 punya gap, punya idle time. So, idle time yang akan nampak kat sini. Kita check balik betul. Kat sini ada 1, kat sini ada 1 dan kat sini ada 1. So, selesai. So, kita dah jawab semua soalan. So, get full marks for that. Okay?